Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kalau anda ada anak lelaki yang belum bersunat, pernahkah anak anda yang tiba-tiba beritahu susah nak kencing ataupun nak keluar air kencing tu sempit, susah nak keluar ataupun sikit-sikit saja keluar? Kemungkinan anda ada penyakit yang kita panggilkan phimosis. Phimosis ni adalah satu penyakit di mana kulit lebih, iaitu biasanya berlaku pada orang yang tak bersunat lagi lah, ya. Kulit lebih pada bahagian hujung ataupun kita panggil perfuse itu tidak boleh ditarik ke belakang. So, kita tidak nampak dia punya kepala atau gland tu. Dia disebabkan oleh kemungkinan satu, disebabkan oleh dia punya hujung tu, lubang tu sempit. Okay, bila sempit, jadi kita tak boleh tarik ke atas. So, bila kencing, dia akan keluar sikit sajalah, kecil. Ataupun dia kulit lebih tu, perfuse itu melekat pada bahagian kepala, pada gland. Jadi dia tak boleh tarik ke belakang. So adakah ini bahaya? Tidak, ya. Dia tidak bahaya, tetapi dia cuma berisiko untuk dapat jangkitan kuman. Di mana kalau sempit, okey, jadi bila dia kencing tu, air kencing tu ada berkumpul di bahagian dalamnya. Jadi dia senang dapat jangkitan kuman pada bahagian kulit depan itu dan kepala. Itu kita panggil balanitis. Jadi dia akan senang untuk dapat jangkitan kuman dan selalu kerap berlaku jangkitan kuman pada bahagian kulit dan kepala kemaluan. So, untuk rawatan dia biasanya ada satu, kita boleh gunakan krim sapu pada bahagian hujung. Biasanya kita gunakan ubat steroid lah. Tetapi dia ambil masa lah dan kadang-kadang ada juga yang tidak berjaya lah. Okay. Kedua, kadang-kadang kita boleh buat dilatation. Tapi biasanya dilatation ni kita tak recommend sangat lah, ya. Sebab bila satu, dia akan menyebabkan parut. Jadi dia akan keras, lagi susah masalah nanti. Ketiga, biasanya kita buat operation. Okay. Operation ni di mana? Okay. Satu, biasanya kadang-kadang kalau orang tak nak bersunat tu, biasa kita akan buka dorsal slit. Maksud luaskan bahagian atas tu. Okay. Tetapi biasanya kalau kita orang Islam, orang Melayu ni, biasa kita akan buat bersunat terus. Okay. Maksudnya kita akan potong perfuse, iaitu kulit lebih tu, cara macam kita bersunat biasa. Bila kita buka, luaskan dia punya lubang tu, lepas tu kita tanggalkan apa yang melekat pada bahagian kepala dan kita bawa ke belakang dan kita potong dan bersunat lah maksudnya. Jadi biasanya kalau masalah bersakit, biasanya atau budak-budak yang ada penyakit ni, biasanya kita akan buat bersunat lah. Biasanya kita akan buat secepat yang mungkin lah. Jika kita tunggu lama-lama, takut benda tu akan berlarutan. Takut-takut jadi nanti jangkitan kuman pada bahagian kemaluan dia. Ya. Itu saja untuk kali ini. Nanti kita akan ada lagi video seterusnya. Kalau ada apa-apa soalan, boleh komen. Okay. Wallahualam.